lebih kurang uh, sehingga pukul sepuluh setengah sebab tu cikgu ada urusan lain okay. jadi waktu tu cikgu busy sikit so kalau ada persoalan awak boleh uh, type dekat chat uh, cikgu akan baca chat awak okay. Uh, nanti kalau cikgu ada ada yang cikgu nampak macam uh, <laughs> kalau cikgu nampak kalau ada soalan yang cikgu perlu kongsikan cikgu kongsikan lah anak uh, sebelum tidur lagi eh. Loh orang tunggu bapak dia tidur sekali. <laughs> Okey, alright, jom kita kongsikan, kongsikan apa-apa yang apa yang saya tahu eh, apa yang saya tahu saya kongsikan. Okey, sekarang ni dekat dekat dalam orang kena bezakan Ada audio. Okey, jadi kena tepi. Tak ah, cinta. Alright. Okay. So kalau kita nak tahu, kita kita belajar tentang kanta dengan cermin ni. Kanta ni kalau ikutkan cermin ni dia ada tiga jenis tiga jenis cermin. Pertama dia cermin flat, Cermin mirror, cermin sata, cermin lengkung. Lengkung ada dua jenis. Sama ada dia adalah hmm, cengkung atau lengkung. Eh cengkung ataupun cengkung atau cembung kan. Dua benda lah. Saya rasa itu semua dah tahu eh. Okay, semua dah tahu. So cikgu akan uh, pecahkan dia. So cikgu buat cermin dulu. Kasih kita main kat cermin dulu. Okey, cermin. Okey, cermin terbagi kepada dua. So yang pertama tu ialah tentang cermin a uh, cikgu buat cekung dulu eh. Sebab cekung ni dia ada enam ciri. Enam set eh, enam set image yang akan boleh terhasil berdasarkan punya jarak, eh, jarak dia dengan dengan cermin. Tapi cikgu buat lima je sebab yang keenam tu sama je dengan yang kelima. Cuma dia betul kedudukan dia dekat mana ya. Alright. Yang kedua kita akan tengok cekung. Okey, cekung ni uh, dia hanya ada satu set saja. Satu set je. Senang. Dia masuk cekung ni tak payah nak pening-pening sangat. Kalau cikgu lah, kalau cekung ni cikgu hafal kalau tempat cikgu lah, tak tahu cepat awak tempat awak macam ni. Cikgu biasa sebut dengan student cikgu ialah tentang 7E. Ha eh, 7E kalau pernah pergi 7E, 7-Eleven tu, ya, okay, dia tak pakai CCTV sangat. Dia kalau katakan kau masuk kat pintu ni Dia biasanya ada cermin kat tepi ni Sama tak dengan tempat saya Ada cermin kat tepi tu Oh In English Okay In English uh, Cekung is concave Sorry eh Forgot to convert in English So ni concave And this one is convex Okay Concave and convex For mirror eh Concave and convex mirror Okay Ignore the message tu Okay, tiba-tiba English. Okay, sama kan? Alright. Kalau awak masuk 7E, 7-11 tu, awak akan masuk kat 7E tu, awak akan nampak cermin kalau perasan. Okay. Perasan tak? Cembung. Ah, oh, ini terbalik. Thank you, thank you. Cikgu terbalik dah. <laughs> terbalik. Aduh, sorry, sorry. Itulah dia. Nervous. Yang ni inilah konki. Okay, thank you eh. Uh, yang tu betul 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 ke cikgu okey settle kot cembung dengan uh, convex okey thank you alright so yang ni cembung kan cermin ni nampak dekat uh, 7E tu dia kita akan nampak ada tiga set image tiga ciri image yang akan terhasil ya eh, tiga ciri image bukan tiga set atau tiga ciri je okey kalau nampak cermin tu biasa nampak dekat tepi jalan eh, dekat tepi jalan pun ada eh, image tu yang akan terhasil dia adalah imej yang tegak. Okay. Kalau masuk kedai, awak akan nampak imej awak tu daripada macam, dia cermin macam ni, tapi awak nampak kecil je awak tu. Eh, maksudnya, imej tu ialah mengecil. ya. Eh. eh, sorry, tegak. Lepas tu dia maya dan kemudian dia mengecil. Mengecil daripada saya asal. So, biasanya kalau cikgu sebut pasal tegak maya ni, cikgu akan tulis TM. TM tu maksudnya tegak maya. Okay. Cuma yang bezakan sama dia mengecil ataupun dia membesarlah. Tapi dalam bahagian ni, kat 7E ni, image dia mengecil. mengecil. Okay. Image dia mengecil dan tegak. Okay. Image dia mengecil dan tegak. So, ini ialah satu set. Dia satu je set yang ada kat sini. Untuk kanta, eh, sorry, cermin cembung ni. Okay. Cuma kalau dia cermin cengkung, okay. cermin cengkung ni, dia ada enam set. Kalau enam set tu macam mana? Dia ada kat sini katakan. A. Okay. So dia ada dia cermin. Kemudian kat sini adalah dia punya F dan ini adalah C. Okey, kena faham. Okey, yang ni cikgu ada terangkan juga baru-baru ni. Okey, kalau sebenarnya idea kanta ni ataupun cermin, sorry, idea cermin cengkung atau cembung ni ialah berdasarkan daripada satu bulatan. Okey, daripada satu bulatan. So bulatan tu dia ada center dia. Lepas tu dia ada dia punya dia jari dan separuh daripada jari tu adalah fokus dia. Okey. Jadi kalau kita buat macam ni, kalau saya padam kat sini, sorry. Kalau cikgu padamkan yang ni, sebenarnya dia akan bentuk cermin cekung, kan? Okey, kalau kita punya yang bahagian hitam tu dekat belakang ni. Okey, tapi kalau kat bahagian hitam dia sebelah sini, okey, dia akan jadi kanta eh cermin cermin cembung. So cahaya akan datang daripada sini. Okey, so dari dua keadaan lah eh. Sama ada cahaya datang daripada sini dan atau cahaya datang dari sini. Kalau cahaya datang daripada A ni, dia dikira sebagai cermin cekung. Kalau dia berat ataupun panggil uh, concave mirror eh. Kalau yang dekat B ni, dia akan jadi convex mirror ataupun cermin cembung. Okey, tengok daripada light tu datang dari mana. Tapi dia punya main idea dia ialah C tu dengan kalau ada kedudukan dia dengan P merupakan jejari. C dengan P adalah jejari. Manakala kedudukan F adalah separuh daripada jejari iaitu dia punya jarak dia adalah sama. Okey, And tu boleh. Ada soalan? So far. Boleh eh? Boleh. So, apa-apa dia adalah satu bulatan. Okey, terima kasih respon. Okey. Alright, cikgu padam yang ni. Kita pergi yang ni pula. Okey dia ada 6 set. So set pertama ialah di hadapan F. Maksudnya di antara F dengan P tu. Okey. F tu ialah focal point ataupun titik fokus. Manakala yang kedua dekat F. So pertama dekat depan F, yang kedua dekat F, ketiga di antara C dengan F, yang keempat dekat C, yang kelima tu adalah belakang C dan yang keenam tu di infinity lah. Jauh sangat ke belakang tapi yang ni dia share dia punya ciri yang sama. Okay, So kalau nak hafal, kalau nak hafal without uh, tak perlu lukis. Kalau lukis lebih baiklah sebab kita soalan lukis pun pernah keluar dan pernah ditanya. Tapi kalau katakan cikgu saya tak nak tahu lukis tu, saya nak tahu dia punya set ciri-ciri ni. So set ciri-ciri ni dia ada Benda. Uh, Okay, dan set ciri ni yang pertama ni, oh sorry cikgu padamlah. Yang pertama ni saya panggil dia move Oh. Okey, Yang ni cikgu panggil move. Okey, Yang kedua, cikgu tulis ni lah evu. Lepas tu sini rim. Lepas tu sini ris. Sini read. Dan sini read. Okey, So cikgu akan baca yang daripada nombor satu sampai yang ke -6, Eh. So jadi move, evu, rim, ris, read, read. Eh, cara nak hafal dia lah. Okay. move, evu, rim, ris, read, read. So, move to M. M tu maksudnya magnified. Magnified ni maksudnya dibesarkan lah. U tu akan jadi upright. Ni kau untuk English eh. Kalau bahasa Melayu, dibesarkan. Yang dibesarkan. Kita cakap besar je lah eh. Besarkan. Lepas tu yang kedua tegak. Okay. V lah virtual. Virtual ni maksudnya maya. Okay. Lepas tu yang seterusnya ialah I. Kalau awak perasan, I cikgu ada dua jenis. Satu I yang macam ni, satu lagi I macam ni. Okay. I yang masih ada topi dengan kaki tu, tu cikgu panggil infinity. Maksudnya, image tu di uh, besar sangat lah sampai dia nampak, tak nampak apalah. Panggil kabur lah. Eh. Betul. Okay. Macam ni pun kita boleh bahasa Melayu infinity juga. Eh, okay, tapi dari istilah lain, nanti cikgu, cikgu lupa tak? Nanti kalau cikgu ingat, cikgu beritahu. Eh. Manakala I yang tak ada topi tu, iaitu ialah inverted dalam bahasa Inggeris. Ataupun songsang. Okay. Lepas tu dia ada S, maksudnya ialah same size. Okay. S untuk same size. Tahu sama lah, sama. Same size, sama size. Okay. Sama size, size sama. Macam Dan D diminish. <coughs> D diminish. Diminish ni maksudnya mengecil. Macam tu ke jalan dia? Kalau salah betul eh? Kecil. Ai cikgu. Ai eh? Ha. Di ai. Hmm. Di ai hmm. mi. Betul cikgu. Alright, thank you. Okay, so inilah dia punya benda alahnya yang kita boleh hafal. So move ivu rimris rit rit. Okay. move ibu, rim, ris, rit, rit, So, kalau kita tahu kedudukan dia, kita dah tahu dah dia punya image dia, apa dia. Eh, Image dia, apa dia. Contoh soalan. Dah ke? Tak payah salim tak apa, saya bagi je nanti dekat Dekat, dekat channel. Okay, Tak salah. Tapi kalau salim boleh juga kalau aku kan nangis kan. <laughs> okay, so kalau katakan, contoh. Contoh ya. Eh. Contoh, cikgu buat macam ni. Okey, buat macam ni dan cikgu letakkan objek dekat sini. So, without sketching, tanpa lakaran, kita nak identify what is the characteristic of the image. Okay, so characteristic dia, sini ialah move, sini evo, sini ialah rim. Ha, cikgu nampak ada twist rim tadi. Okey, terima kasih. Rim, Maksudnya rim ni apa? Apa ciri-ciri dia? Real. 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 Oh, saya tinggal lah real. Sekejap eh. Okay, sorry eh. Tinggal lagi satu R. So ni real maksudnya apa? Nyata. Real adalah nyata. Tinggal buat. Okay. So real. So maksudnya nyata. I apa tadi? Inverted. Inverted. Inverted tu apa? Tongsang. Tongsang. Pandai. Anak siapa tu? Tak ada. <laughs> M apa? M. Magnify. Magnify. Magnify tu dia apa? Membesarkan. Diperbesar. Dibesarkan. Mantap. Boleh eh? Faham eh? Ini baru kita tahu hafal lah. Move evil, rim, risk, rip, Eh? Okay, kalau awak guna yang sama, kebetulan lah. Sama pula dengan saya kan? Okay, kalau sekolah awak guna yang sama pun tak ada hal. Okay so, cantik kalau mungkin ada kaedah nama lain ke eh mak mak Umar very ada ah, salah apa-apa <laughs> kaedah pun eh yang penting awak boleh hafal yang ni kalau hafal lah kalau nak jenis menghafal okey boleh jelas nanti kita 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 try talk. kalau ada soalan yang kita boleh cuba kita cuba jap lagi sebelum balik sebelum balik sebelum habis ah uh, saya share saya share, share, share ada soalan lain tak ada tak ada habis eh bahagian ni bahagian untuk kita nak tahu dia punya ciri-ciri ini. -ciri. Oh. Saya, Sila, kan? Saya nak tanya yang uh, image pun ciri image dekat atas F tu. Atas F? Mm -mm. Mana? Kalau dia atas F? Mm -mm. Okay, nanti kita buat dengan lakaran baru kita akan nampak jelas. Eh? Okay. Alright. Yang lain nak soalan lain? Boleh eh? Okay, jom kita pergi dengan... Uh, yang ni dah eh, yang ni dah boleh faham 7E ni Okay, 7E kalau ingat uh, kita masuk je 7E saya tak pasti lah tempat lain tapi kalau tempat saya 7E dia memang taruh cermin kat situ. Okay, lepas tu saya tanya pelajar kan. Saya tanya pelajar, awak oh, pernah tak pergi kat 7E dan nampak cermin tu? Dia kata pernah. Ha, biasa tempat tu awak betul ke tudung semua kan? Saya kata lah. Lepas tu saya kata lah, lepas tu nampak gambar tu, nampak muka awak dekat situ tu, nampak dia besar ke kecil. So majority akan cakap besar. Masuk besar ni, dia besarkan. Contoh kalau B dekat cermin tu, Awak nampak hidung awak sahaja. Ah, ha, maksudnya, itu dibesarkan. Nampak hidung je. nampak hidung awak je. Itu diperbesarkan. Tapi kalau dia nampak keseluruhan kedai, dia sebenarnya kan diperbesarkan, dikecilkan. Sebab semua semua dalam tu, kompak masuk dalam cermin. Ha, yang tu dipanggil sebagai uh, dikecilkan. Boleh? Eh, diperkecilkan. Eh, diperkecilkan eh? Ha, kecilkan lah. <laughs> kecilkan. Boleh? Faham yang tu? Jelas eh? Boleh bezakan antara uh, besar dengan kecil eh? Lepas tu, awak kena tengok eh? Ada pelajar tanya cikgu-cikgu, maya ni apa maya? Apa beza maya dengan nyata? Okey, maya ni ialah image yang terhasil dekat cermin. Maksudnya kalau kita nampak image kita dekat cermin, contoh saya pandang cermin, contoh awak cermin saya pandang awak. Okey, maksudnya awak tu adalah saya punya image. Eh? Awak tu saya punya image. Tapi kalau saya pandang awak tapi tak nampak pun. maksudnya saya pandang cermin tapi tak nampak pun bayang-bayang saya. Tak nampak. Tak ada. Eh, saya tengok cermin nak betulkan rambut. Cik, betulkan rambut. <laughs> saya nak betulkan rambut. Contoh kan. Tapi tak ada, imej saya tak ada. Tapi yang ada imej saya tu dekat sebelah saya. Ah itu ialah nyata. Okey, itulah nyata. Okey. Okay? So kalau yang itu saya rasa saya pun lain kan. Tapi kalau dalam dunia ni dah biasa dengan guna imej yang nyata, tak ada masalah. Contoh macam hologram. Pernah dengar hologram? Tengok eh, oh, tengok macam tengok jam tu keluar gambar contohlah. Tak ada dekat biasa tak ada lagi. rasa tak ada lagi kat dunia ni. Pernah. Kalau... pernah tengok ha, hologram kan? Ada ha, keluar tu, macam bumi lah. Ha, ha, macam je. Ah. Dia macam macam mana nak cakap? Ah macam mana? Dia macam um, macam tu. Dia macam ada kat situ tapi oh, naknya tak. Dia image oh. je. Ah betul. Dia macam image je lah keluar tapi kita tak pegang tak boleh kan? Macam tu. A A A kan? Oh, oh tak boleh. Ah, okay okey. Itu macam satu lagi orang oh, tengok Iron Man pun ada, kan? Iron Man kan dia buat macam tu, dia pegang tu. Ha, ah, macam tu macam hologram lah tu. Eh, itu panggil hologram. Itu ialah image yang nyata, yang wujud, yang timbul. Eh, itu ialah image yang nyata. Kalau image yang maya, kita tengok dekat cermin, nampak dekat cermin tu, itu maya. Kalau nyata, dia akan timbul. Ha, macam tu. Boleh? Jelas ya? Eh? Beza antara maya dengan nyata, kadang, -kadang tanya lagi. Jelas. Okey. Kalau tengok tanya, apakah maksud uh, image maya, cakap je. Image yang terhasil di cermin. Eh? cermin. Ataupun nak ayat sedap awak tengok daripada buku lah. <laughs> Tapi maksudnya begitu. Okey, maksudnya lebih kurang begitu. Okey, ada soalan? So far? Sebelum kita pergi kepada lakaran, okey, yang ni untuk kaedah menghafal secara uh, huruf eh. Kalau saya ada gaya saya sebenarnya, saya ada buat uh, ada satu kaedah lah cara menghafal. Tapi kalau dalam dalam ni payah sikit saya nak tunjuklah. Jadi okay, kalau nak tengok boleh tengok dekat saya punya TikTok, tiba kan promote sikit cikgu bro satu. Okey, dah ada buat macam ni, macam uh, macam ni tutup eh, macam dekat di hati tu iklan dekat di hati ada dia punya kaedah lah tapi oh, boleh tengoklah nanti eh. Okey. Tapi Okay, terima kasih. Jangan lupa like, share, dia tiba kan. Okay. Alright, so kita pergi dekat yang seterusnya. Iaitu tentang... Uh, sekejap eh. Uh, lakaran. Okay, now kita nak pergi lakaran. Yang ni yang penting tu. Yang ni yang saya rasa ramai yang masuk ni sebab nak tahu tentang lakaran. Okay. Alright, lakaran ni dia ada tiga jenis. Tiga, tiga, tiga jenis. Tiga lakaran yang... Uh, lakaran yang penting lah. Eh. Lakaran yang penting. Soalan kebat Eh saya tak ada lah kalau ada soalan kebab boleh sharekan kan dekat saya okey kalau ada sebab so far cikgu buat biasa je lah. so ni fizik ni memang dah kebab dah sebab dia memang mengaplikasikan dalam kehidupan seharian kan okey jap cikgu tunjuk contoh satu dia ada tiga tiga lukir saya asas eh untuk kanta cembung eh cekung so satu dua tiga okay. alright so jap eh. Okey jap saya lukis ambil daripada sinilah ya. Eh. Lawa sikit. Okey. Saya balik. Okey. So dia ada tiga nanti. Yang asas. Ni dipanggil lakaran asas. Kemudian bawa kita buat lakaran yang tidak asas eh. So di <coughs> sini ada ada uh, F dengan C. Yang penting jarak dia mesti sama eh jarak dia mesti sama. Okey, yang ni lah F, yang ni C. Ni kurang lah eh. Okey, ni F, yang ni C. Okey. First kali, mana-mana cahaya datang kena je dekat cermin, mana-mana <coughs> cahaya yang kena je dekat cermin, dia mesti akan melalui F. Okey, dia akan melalui F. Itu memang dia punya first prinsip dia. Kalau dalam kata cekung, ni cermin cekung dia akan apa pun mana cahaya dia akan mesti kena dekat F saya rasa ini yang paling penting basic okay, yang kedua mana-mana cahaya yang melalui F maksudnya dia kena dekat F kemudian kena dekat cermin dia akan dapat straight dia akan dapat straight macam ni ha, okay. so yang pertama tu cahaya kena cermin dulu lepas tu bagi F yang kedua dia kena F dulu lepas tu bagi cermin ha, so dia akan dapat straight Manakala kalau cahaya tu datang, eh, kena melalui C, so dia akan pergi dan patah balik. Ha, dekat C je dia special. Pergi patah balik. So katakan awak ada laser tu awak suluh, kemudian cahaya tu datang balik kepada awak, maksudnya awak berada pada keadaan C lah. Eh. So. Mulai yang ketiga, okay, sekali lagi. Eh. Yang ketiga, apabila katakan cahaya kena dekat C, kemudian kena dekat cermin, so dia akan cahaya tu pergi, kemudian patah balik. Dia akan pergi dan patah balik. Okey, boleh jelas. Yang nombor tiga. Ah, uh, share share, saya share nota yang risau. Okey, jelas eh? Alright, jom kita okay. tengok. Yang tiga-tiga ni boleh jelas eh? Boleh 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 dapat gambaran dia sebelum kita nak pergi gabungan ni. Dapat. Alright, Jun. Jun kita pergi contoh. Contoh. Saya tu fikir soalan kibat satu ni saya share. Eh. Contoh. Soalan kibat. Okey. Dia bagi macam ni. Okey. Yang ni. Alright. Lepas tu dia bagi sini ialah F dan sini C. Andai katulah saya taruh dekat sini. Okey, dekat situ. Dia punya uh, dia punya objek. Dia punya objek. So kalau kita nak buat lakaran, okey. Daripada daripada tiga ni, kita hanya pakai dua saja daripada tiga. Tak payah pakai tiga-tiga. Saya pakai dua dua saja. Dan biasanya saya akan pakai nombor satu dengan nombor tiga. Satu dengan tiga ni saya akan pakai untuk semua tempat. Okay. Kecuali dekat C saja saya akan pakai nombor satu dengan dua. Okay. Saya tunjuk contoh. Okay. Katakan objek beri dekat sini. Okay. Beri dekat dekat belakang C. Kalau dekat belakang C, apa dia punya uh, image dia? Read. Apa dia? Read. Okay. Read apa? Bantu. Real inverted. Real inverted. Diminish. Diminish. Diminish ya. Eh? Okay. Kalau bahasa Melayu kan, uh, dia akan jadi SN. Okay, SN. Saya lupa nak beritahu. Kalau bahasa Melayu, kita pakai SN. SN. Okay, SN tu untuk uh, partner dia lah. S dengan N. Manakala sini pakai TM. Ini TM, TM. TM tu maksudnya tegak maya. Tegak maya. Songsang nyata. Songsang nyata. Eh? Itu dia punya. Sekejap eh. Susang nyata Okey okay, tapi lagi, lagi saya ulang balik sekali lagi Okey tapi yang Odafa read ni So read ni jadi Real Inverted Dengan diminish Maksudnya dia Nyata uh, Susang Dan Kecil Kecil Okey So cikgu akan ambil Dua jenis saja, Iaitu nombor satu Dengan nombor tiga Sebab senang sikit Nombor tiga Okey So nombor satu tu ialah Kita ambil cahaya ni Cahaya pergi ke cermin Lepas pergi cermin Pergi mana Fokus. Pergi fokus. Kita pun pergi fokus. Okay, sampai sini. Okay. Alright. Lepas tu, kita ambil. Ini yang pertama eh. Yang pertama iaitu uh, cahaya pergi cermin, cermin pergi fokus. Kita pergi yang ke ketiga pula. Yang ketiga dia kata apa? Objek lalu dekat C, dia mesti patah balik. So, kita akan buat yang ni pergi ke C. Macam tu. Eh, lingkup pula. Yang ni. Okay. Macam ni eh. yang ni dia tak cukup dalam. Ah, ha, macam lah lebih kurang. So, bila cahaya ni cikgu buat warna biru eh. Tak cikgu buat warna biru supaya nampak differentiate dia. Yang ni cikgu pergi ke kepada C tu. macam ha, ni. Alright, lalu ke sini. Jadi, kalau untuk C dia pergi dan patah balik. Betul? Dia pergi dengan patah balik. Jadi, image yang terhasil yang ni. Nampak? Ah, ha, yang tu image yang terhasil. So yang inilah image dia. So kalau kita comparekan dengan kita punya hafalan tadi tu, oh, dia inverted betul dah. Dia dah songsang betul. Dia kecil. Kalau kita ukur, ukur ni dengan sebelah ni memang dia mengecil. Okey, yang original dia besar. Yang yang fake punya tu kecil. So dah betul dah. Yang ni. So kalau dia real, dia tidak berada di belakang cermin, eh? Tidak berada di pada cermin lah. Sebab image tu terbentuk dekat sini. So maksudnya jadi hollow punya uh, Objek ataupun diagram Boleh? Sampai sini faham Ada soalan tak? Okay. Ada siapa tak faham? Cikgu If setting arrow yang reflector kat situ Salah ke dia pada saya Dia uh, tak represent pada cahaya lah eh? Kalau saya tak represent pada cahaya Okay Alright ada soalan? Soalan boleh angkat tangan? Boleh jelas? Okay, yang faham boleh okay. bagi thumbs up. Cikgu. Ya, ya. Aina. ini kata cembung kan? Eh, ini dia cermin. Cermin. Apa cermin. Oh, cermin cembung. okey. Cermin cekung. Ah, cermin cekung. okey. Macam mana bezakan cermin cekung dengan cembung? Kalau cekung, dia macam orang yang cengkung. Macam ni kan? Ini orang kan? Ni orang. Contoh. Katalah dia susah hatilah. Jadi cermin dia cekung. So cahaya tu akan masuk macam orang cekung lah. Kalau cembung, dia kembung ke dia kembung itu ke ha, ni inilah cermin cembung okey tak payah lukislah tapi macam itulah eh tu beza cermin cekung dengan cermin cembung alright boleh okey terima kasih yang ke tengah concave Yes, kalau in English dia pakai concave, cave lah macam cave gua. Kalau convex tu ha, yang selain daripada gua. Okay, thank you. Yang yes, any any question boleh type je. Maya macam mana? Maya tu akan berada dekat belakang belakang cermin. Okey, contoh saya buat Maya punya. Saya buat image yang Maya. Okey. Kalau image Maya kat mana yang boleh berlaku Maya? Kat mana yang berlakunya virtual? Kat mana location atau position yang dia boleh hasilkan uh, virtual punya image? Depan F eh. Depan F. Depan F ataupun pada F eh. Depan F ataupun pada F. Okey, kita kita buat kat sini kita buat kat sini. Okay. So dia akan pergi ke uh, cermin. Ibu saya nak tanya. Okay, so again. Kalau dekat F eh, bukan Evo ke? Ah, uh, Evo. <laughs> virtual upright. Ah, uh, dia virtual jugaklah. Soalan saya tadi yang mana yang virtual? Okay, okay. Hmm. Saya salah. Saya salah. Okay, okay, okay. tak salah. Okay. Jangan sedih Alia. <laughs> tak sedih pun. Okay. Alright. So kita pergi yang sekali lagi. Dekat sini, image dia berada, <laughs> objek dia berada dekat depan F. Betul? Depan F. Jadi kita akan tengok macam nak lukis. Kita guna konsep yang sama tadi. Mula-mula kena cermin dulu. Betul? Lepas tu apa buat? Tidak fokus. Pergi titik fokus. Betul. Okay. Lepas tu apa buat? C. Pergi C. Sini pergi C. Okay. Pergi C. Kalau pergi C buat je. Antara dia punya top tu yang dekat kepala dia ni. Yang ni. Kepala ni pergi je dekat C yang tu eh. Kalau buat je pergi C si tu pergi je kat sini. Okay Dan imej terhasil sekiranya ada garis yang tersilang. Nampak ni? Ah ha, ni. Dia tersilang baru maka terhasilnya imej. Cuba tengok dekat kawasan ni. Ada tak? Kawasan ni ada tak berkemungkinan dia tersilang? Rasa-rasa awak. Tak ada. Tak ada. Tak akan tak ada. mungkin. Kan? Kalau saya panjangkan lagi dia makan ma macam makin jauh, betul? Bukan makan, dia makin jauh. Okay. Oh, so, like dia, dia impossible lah untuk dia intersect between two line kan so apa kita yeah, buat okay. kita kena lajakkan dia ke depan eh kita lajakkan dia ke depan sebab tu kita kena buat dotted line ke depan ni ah uh, buat dotted line tu lebih kurang lah eh. ya lah lepas tu yang ni pun kita buat dotted line dan akhirnya nanti kalau buat Okay saya macam tipu sikitlah eh. tapi dia akan bertemu kat situ dan kat situlah kita akan dapat image yang maya. Image yang maya. Maya maksudnya apa? Image yang terhasil di hadapan ataupun dekat belakang cermin ataupun dekat cermin kita dekat cermin tu itulah image yang terhasil. Eh itulah dia maya. So kalau kita tengok kalau saya kata yang depan ni kalau dia maya dia mesti TM. m ha, dia kena ingat kalau maya maya dah M kan dia mesti ada TM. So TM maksudnya Telekom Malaysia bukan TM maksudnya tegak maya. Okey dia mesti tegak dengan maya. Confirm kalau tegak dia mesti maya. Kalau tegak dia mesti maya. Kalau dia songsang je, dia mesti nyata. Okey dia pasangan dekat situ. Sebab tu S dengan N songsang dengan nyata. T dengan M tegak maya. So cuma kita tengok kat sini image ni diperbesarkan. Diperbesarkan. Itu. Okey boleh? So dapat eh Step dia tu. Dapat. Green, patah balik. Lepas tu C. Okay. Sebab objektif lebih 2F sebab tu dia diminish. Ha? Oh objektif. Sebab objek lebih 2F sebab tu dia diminish. Kalau yang belakang, yes. Kalau dia belakang daripada 2F sebab tu dia diminish. Belakang 2F, belakang daripada C. Kalau 2F untuk kantar. Okay, yang ni kita buat cermin. Alright. Oh tadi menjawab soalan Cikgu yang atas tadi kenapa dia diminish? Oh diminish sebab dia berada di belakang C. Okey. Cuma kalau dia dalam kanta dia di belakang D, Nanti kita akan tengok yang kanta punya Yang penting awak faham ni dulu. Okey, siapa yang rasa okey boleh buat, boleh faham ni. Angkat tangan sikit, nak tengok. Okey. Alright. Okey, terima kasih boleh terbuka. Alright. Terima kasih for the mini love. <laughs> Okay, alright. Thank you. Okay, jom. Siapa yang tak faham, boleh, awak boleh type je. Jangan risau. Eh? Saya tak pernah marah student saya. Eh, tak ada student saya yang pernah kena marah dengan saya pun. Okay, kecuali kat sekolah. Okay, kalau tak faham, uh, awak boleh uh, boleh tanya je. Nanti saya ulang. Okay, no worries. Okay. All right. Tak sekolah tu kena marah bukan sebab tak faham, ya. Eh? Itu sebab. Okay, sebab benda lain. <laughs> okay, turun tangan. Thank you, thank you. Okay, jom kita pergi dengan yang seterusnya. Tadi ada pelajar tanya kalau dia dekat 2F tadi. Macam mana? Kalau dekat, sorry, dekat 2F lah. Dekat F. Okay, dekat F. Contoh sini ialah F. Sini ialah C. So, kita pun buatlah objek kita betul-betul dekat atas F. Kalau dia betul-betul atas F. Okay, dia betul-betul atas F. Kita akan buat kaedah yang sama. Mula-mula kita buat ke depan. Okay. Lepas tu dia lalu ke F. Jadi saya rasa semua orang nak pandai. Dia mesti ke depan cermin dan mesti melalui F. Yang kedua, kita ambil yang C ni. Okey. Sekejap eh. Saya rasa dia panjang ni kena sama. Sekejap saya kena check tu. Kalau tak sama nanti dia tak dapat. Dia tak dia kena dapat lain dia punya jawapan. Sekejap. Saya kena samakan panjang dulu. Alright. Sama. Allah. Okey. So sampai dalam ni. So saya buatlah kat sini. Okey. So ni dia akan melalui C. Nampak? Allah. Yang ni dia lalusi macam tu. Hmm, tak boleh buat lah eh. Dia memang terlajak sikit tu. Sekejap saya. macam tu. Okay. Lepas tu yang ni pun dia akan lalu terus. Macam tu. Eh, kalau ikutkan, diorang ni tak akan bertemu. Eh, mungkin kalau bertemu pun di satu hari nantilah. <laughs> Bukan sekarang. Eh, dia tak bertemu kat sini. So sebenarnya diorang akan jadi selari je. Selari. Dan image tu Image ni lah dipanggil sebagai infinity. Okay, maksudnya dia tidak berkesudahan. Eh, tidak berkesudahan. Maksud tak ada ending. Dia sama konsep macam ni. Okay. Ni, ni yang awak boleh try kat rumah lah. Eh. Satu eksperimen mudah yang boleh try kat rumah. Uh, sekejap eh, saya jawab soalan dulu. Dia kata sebab ciri image. oh dia menjawab soalan yang atas. Eh. Okay, so kita kena tengok position objek lah. Betul kita kena tengok position objek. Okay, betul, betul, betul. Alright. So, katakan kalau kat rumah oh, awak ada sudu. Katalah ada sudu kat tangan saya ni. Contohlah, ini pensel eh. Sudu. Kalau ada sudu, yang bersih eh. Yang bersih. Jangan yang ada. Walaupun makan nasi lemak tu, cuma nanti ada sambal semua kan. Bukan. So, yang ni yang bersih. Yang memang kalau boleh, yang baru baru beli pada kedai tu. Yang mahal punya. Mak memang beli khas untuk tetamu datang ke kan. Dia memang berkilat betul ni. Okay. Dan kalau perasan sudu tu dia ada dua bahagian. Satu bahagian yang uh, tempat senduk tu, satu lagi kat belakang lah kan. tu kan. So yang senduk tu orang letak kat hidung. Yang bahagian lekuk tu, eh? yang lekuk tu orang letak kat hidung. Lepas tu awak tolak ke belakang ke belakang ke belakang ke belakang perlahan-lahan. Okey, nanti apa yang awak akan nampak awak punya image, nampak hidung awak tu, hidung awak mula-mula makin, makin besar. Makin besar, makin besar, makin besar, makin besar dan besarnya sehingga kabur. Besarnya tu, besar itu besar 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 hingga kabur. Ha, waktu kabur tu ialah eh waktu the infinity eh waktu besar okey to infinity boleh eh? sekali lagi eh so letak letak apa nama sudu ni dekat hidung lepas tu ke Pelahan ke belakang, belakang nanti awak nampak hidung awak makin besar okey kalau katakan contoh eh katakan awak pakai tudung warna putih eh katakanlah ni katakanlah eh pakai tudung warna putih baju warna merah nanti awak bila awak tengok mata awak tu tengok dia dekat sudu tu awak bergerak ke belakang pelahan Nanti awak nampak yang putih tu dekat atas, tudung tu dekat atas, baju dekat bawah. Sampai dia kabur. Bila dia kabur, kita pun masih nampak lagi bayang-bayang putih dengan bayang merah tu dekat atas dengan bawah. Tapi bila kita tolak lagi ke belakang, tiba-tiba imej kita terbalik. Ha, yang merah dekat atas, yang putih lah dekat bawah. Ha, masa itulah berlakunya dipanggil sebagai song sangan. Okay, nanti Mak. Masih tanya kenapa. Saya... <laughs> ha, boleh, boleh. Eh, Oh, try lah. Okay, jangan risau. Kalau mahu marah nanti, cakap. Cikgu, Cikgu try dah jadi. Jadi kan? Cantik. Hmm. Tak baik Aina. Tu sudu yang mana orang ambil tu? Kau okay, tengah makan mak. eh? Oh, sudu mak. Okay, okay, okay. Okay. Kalau tadi tanya, okay, kalau berada maksudnya, kalau dia berada, kalau tengok sekali lagi tadi, kembang, sehingga kembang, bila kita ke belakang lagi, maksudnya kalau dekat kembang tu, itulah dia punya titik fokus ni. Maksudnya, Jarak antara awak punya cermin dan juga hidung, hidung awak tu berada dalam keadaan titik fokus. Sebab tu imej tu jadi blur. Bila awak ke belakang lagi, awak akan nampak imej tu dah semakin mengecil. Belakang, belakang, belakang. Tapi masih lagi besar, tapi cuma dia mengecil. Dia masih besar daripada hidung awak, tapi cuma dia mengecil. Sehingga satu tempat tu nanti, dia sama bentuk. Sama dah saiz hidung awak dengan dengan gambar, dengan gambar imej yang terhasil. Masa tu, sudu awak dengan hidung berada dalam keadaan jejari dia. Ha, jejari dia. Ataupun berada pada si center dia. Sebab tu, hidung awak akan dapat sama size. Okay, kita tengok macam mana terhasilnya sama size ni. Okay, sama size, dia jadi macam ni. Katakan macam ni. Okay, yang ni lah dia punya uh, C. Eh, sorry, ni F. Ni C. Katakanlah objek tu dekat sini. Ni objek tu dekat sini. Eh, objek biasa tulis O eh. Kalau I dekat tulis image. Eh, kalau image dia kata I. So kalau objek ni dia pergi je cermin. Okey, pergi je cermin, lepas tu dia akan pergi ke ke mana? Fokus. Fokus. Okey. Sekarang ni macam mana nak apa kita nak buat? Nak lalu C tak boleh kan? Sebab kalau lalu C, katakan ni objek sini C boleh lah kita lalu kan? Sekarang ni, objek tu betul-betul ada kat C. Macam nak lalu betul? Yang ni lah waktunya kita kena guna Yang kedua Yang kedua Eh, sejauh, jauh Okay, banyak pula Eh, padam lah tadi Sekejap kita eh. eh tak, tak padam So sorry Saya buat lebih Sekejap eh hmm, cut. Okay, kalau perasan yang Yang ketiga, contoh ni eh, Ketiga ni Yang ketiga ni Eh, yang kedua dia daripada bawah pergi ke bawah pergi ke F kemudian dia akan pantul ke sana. Betul? Alright. So yang ni kita daripada objek atas tu kita pergi ke F dulu. Ha, tadi kita pergi ke cermin terus ke F kan? Sekarang ni pergi ke F cermin kemudian dia patah balik ha, macam tu. Lebih kurang lah eh. Nak lukis ni tak berapa tepat sebab yalah memang agak-agak je. So sepatutnya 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 kedudukan awak tu dia akan dapat kat sini. Sepatutnya eh. Dia akan dapat kat sini. mungkin dia lalat sikit lah. Dia punya jarak dan sebagainya. Dan sepatutnya dia akan dapat dekat situ. Okay, dia akan dapat dekat sini. Ha, sepatutnya. So F dia sepatutnya dekat sini lah. Tak saya padam dulu. So, dekat sini dia punya F. Ha, baru betul. So kalau, kalau kita ikut yang pertama tu ialah move. Sini move. Lepas tu ni evo. Lepas tu ni rim. Yang ni jadi risk kan? Mm -mm. So risk tu dia akan jadi sama size. Sebab tu dia akan sama size Dan sama kedudukannya. Okay. Sama size dan sama kedudukannya. Okay. Boleh? So far? Ada soalan? Boleh. Boleh eh. Alright. So siap cikgu. dah. Cikgu. Ayah. Tengah Maksudnya. Kan ciri image bagi kanta cekung. Eh cermin cekung ni. Sama hmm. dengan ciri image bagi kanta cembung. Yes. Betul. Itu ah, bos cikgu dah buat lagi. Okay. Tapi sama je lah. Maksudnya awak hafal benda yang sama je. Move ibu rim list rit tu benda yang sama untuk kanta cembung. Betul. Okay. Cuma cara nak lukis je sikit lain. Okay. Sekarang kita nak tengok macam mana nak lukis untuk lakaran asas bagi kanta ni. Sorry. Cermin. Cermin ce... Sekejap eh. Saya punya bitir habis sebab. Cermin cekung. Cermin cekung. Saya 20 dah eh okey right uh, kalau dia yang lukis lakaran asas dia untuk cermin cembung dia pertama lakaran asas dia macam ni kemudian macam ni dan dia ada f dengan c dekat dalam dalam bulatan ni dalam bulatan ni eh dia dekat dalam bulatan tau tapi objek dekat luar bulatan. Ha, tadi yang tadi kalau yang ni objek dia dalam bulatan. Eh tadi pula. Ni dalam bulatan. Okey, ada ha, dalam bulatan objek dia. Yang ni dia punya objek dekat luar bulatan. Okey, luar bulatan. So cara nak lukis dia, kalau yang pertama kita akan buat straight dulu. Straight, kemudian kita ambil pembaris, kita akan ukur daripada F ni dengan tempat yang bertemu dekat cermin tu. Ha, kita akan ambil dan kita akan buat garisan macam tu. Eh, macam tu. Lepas tu, ada ha, sepatutnya kita kena bezakan lah. Lepas pada cermin tu, kita kena buat garisan putus-putus. Eh. Ha, biasanya kat sini kita akan buat garisan putus-putus. Untuk menunjukkan dia berada di belakang cermin. So, ini yang pertama. Okay, yang pertama, sekali lagi cara lukisan dia. Cikgu tunjuk. Mula-mula kita buat Straight pergi ke cermin Kemudian dia pergi juga Titik fokus Dia memang akan pergi Titik fokus Cuma pasal Dia berada di Belakang cermin eh, Di belakang bulatan tu Maka dia akan Buat titik putus-putus Dekat bahagian Dalam Dekat F tu Okay Kemudian dapat Bentuk macam ni lah Okay ada soalan tak Yang ni sampai sini Kan boleh Faham Okay Thank you Kita pergi yang kedua pula Okay yang kedua Okey, yang kedua masih lagi uh, dekat luar. Dia memang kat luar aje eh. Dia tak dalam. Kalau kat dalam dia akan jadi kanta. Eh, cermin cermin cekung, eh. Sama dekat sini F, sini C. Okey, yang ni dia akan daripada tengah ni, dia akan pergi ke C terus, direct. Baik punya. Okey. Dia akan pergi kepada C terus, yang tu. Okey. Lepas tu dia akan pergi dan patah balik macam biasa. Okay. Sepatutnya ada tiga tapi saya ajar dua je lah sebab dia satu satu set je. So dia, tak, dia akan pakai dua ni dah cukup dah. Okay. Sama juga yang dekat sini kita kena buat putus-putus. Untuk menunjukkan dia berada di belakang cermin. Okay boleh. Okay so kita gabungkan dia. So hasilnya nanti jadi macam ni. Okay hasilnya kita gabungkan dua-dua. So tak kisahlah lah objek tu kat mana sekalipun, kat mana sekalipun. Okey, kita buat je a ya. Street macam tu. Okey, kemudian pergi ke F. Ambil F tu dengan tempat yang kita a uh, intersect tu dengan cermin tu kan? So dia akan jadi macam ni. Okey. Okey, dah terputus. -putus. Kemudian itu pertama gabungkan yang kedua yang kedua daripada atas ni pergi kepada C. Okey, pergi kepada C. So lepas tu kita nampak nanti ada tempat yang bertemu. Pertemuan antara dua darjah. tu. So, eh, iaitu dekat sini. Itulah itulah imejnya. Sebab tu kita dapat imejnya mengecil. Okey, kalau ada belakang cermin dia akan jadi TM. Tegak kalau tegak mesti maya. Tegak maya mengecil atau kecil. Ataupun kita bagi sini ialah uh, upright virtual dengan diminish. Dan doof, doof. Okey, boleh. So far, boleh ikut. Ada soalan? Untuk lakaran. Cikgu kenapa concave mirror dia punya center before mirror tapi convex center dia dekat Uh, belakang. Okey, dia uh, the main idea dia ialah pasal tadi saya sudah pernah terangkan tapi saya terangkan sekali lagi. Okey, dia ada dua jenis uh, cermin. Satu cermin tu contoh kita ada satu cermin yang besar, sangat besar tapi bentuk bulat. Saya berdiri di tengah-tengah ni, di tengah-tengah di tengah-tengah cermin ni. Maksudnya ni cermin eh, maksudnya ni bahagian belakang ni. Yang yang saya just saya highlightkan ni ialah bahagian belakang dia. Yang saya let ni, semua ni bahagian belakang ni. Okay, yang bahagian belakang ni. So, yang kita tengok adalah bahagian sini. Yang kita tengok ni lah bahagian ni. Okay. Kita tengok ni lah bahagian, bahagian yang kat sini. Ini dipanggil cermin cekung. Cermin cekung. Sebab kita berada dekat dalam. Sebab tu, kita akan tengok dia punya C dengan F tu dekat dalam. So C kat sini, F kat sini. So sebab tu kita objek kita kat sini, kat sini sebab kita dekat bahagian dalam cermin. Sebab tu kalau kita potong ni, potong ni, maka dia akan bentuk lah cermin cekung. Boleh? Jawab soalan? Manakala kalau cermin cembung, kita berada di luar bulatan. Ha, cermin dia dekat luar ni, dekat luar ni, kat bahagian luar ni. Manakala dia punya yang gelap tu, kalau cermin dia ada bahagian gelap kan? Kat dalam. Okey, dekat dalam macam tu. Okey, ni dekat dalam ni. Mak tak tahu gerak Okey. Macam tu lah lebih kurang eh. Okey. So kita pula berada dekat luar ni. nah, tadi dekat dalam. Sekarang kita berada dekat luar. So sebab tu dia punya C dengan F dia tu dekat bahagian dalam. Sebab tu kita akan nampak image kita makin kecil dan sebagainya. Okey. Macam ni? Boleh? Alia. Okey, lain ada dah faham tak? Boleh, cikgu. Okay. Ramai nama Alia. Yang tanya tu Alia juga nama dia. Okay. Alright. Okay. Sebab tu nanti dia tanya, dia akan di center of curvature. Dan kita kena faham eh, cermin dia bukan bentuk bulat. Dia sebenarnya, kalau untuk yang ni lah, untuk tajuk ni, dia kalau cermin curve ni ialah bentuk sphere, Sfera Eh? Bentuk dia sphere. Nanti kalau ada masa nanti, ada masa nanti. Awak, uh, ada aw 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 masa tu awak google lah. Eh? Tengok dia punya uh, idea dia kat situ. Alright, so settle dah tentang cermin. Uh, cikgu saya nak tanya. Okay, kan. Cembung memang fix di UV eh? Ah, betul. Di UV Mereka Dia dekat ke jauh ke memang fix eh? Betul, betul, betul. Dia di UV je. Okey. Okay. Tak kisahlah dekat mana, sini ke sini ke sini ke eh? Dekat luar skrin ni ke, dia akan tetap dapat doof di UV. Okay. Boleh eh? Jelas eh? Tentang uh, cermin. Sekarang kita nak pergi kepada kanta. Okay. Lepas tu dah habis kata, ambil lah eh. Cuma saya akan tunjuk satu contoh yang melibatkan pengiraan yang awak kena hati-hati sikit. Cikgu. Tapi ha. Yes, kan? Saya saya kurang faham yang DUV tu cikgu. DUV? Yeah. Yang ni. Yeah. Mm -hmm. Dia maksudnya ya, kalau objek tu berada di mana-mana. Di mana-mana kat sini. Mana-mana asalkan dia dekat sini, mana, mana ni, dia tetap akan dapat satu set saja iaitu diminish upright dengan virtual. Dia tak ada macam sebelah sini. Kalau sebelah sini, kalau dia berada di tempat lain, dia akan dapat set yang lain-lain. Sini, lain, sini lain, sini lain, sini lain, sini lain. Okay. Tapi kalau untuk yang kanta cekung, cembung, sorry, cermin cembung, okay, dia akan berada di mana-mana kat sini dan akan dapat satu set image. Ni sahaja image yang akan terhasil. Cikgu. Ha? Apa dia? Faham. Faham. Okey, orang right. okey. Tenang, jangan bergaduh. <laughs> okey. Boleh. Alright. Sebab awak dah faham ni, jadi dia mudah sikit Boleh. bila kita nak, nak terangkan tentang kanta. Kanta lebih mudah lah kalau awak dah faham yang ni. Untuk buat lakaran dia. Okay. Kalau kanta, dia ada dua jenis. Satu dipanggil kanta cekung. Satu lagi dipanggil kanta cembung. Okay. Kalau kanta cekung, dia jadi balik kepada bentuk yang macam ni. Okay. Dia macam muka cekung tadi lah saya lukis tadi. Macam ni, macam ni. Kan macam ni. Ha, inilah kanta cekung. Okay. Saya tak pernah lukis tapi macam tu lah eh, kanta cekung. So kanta cekung, dia pair dia, pasangan dia adalah image dia adalah cermin cembung. Kalau ingat tadi cermin cembung tadi, dia ada satu je set dia. So kalau kanta cekung, so dia akan dapat satu set juga. Iaitu doof. Eh, doof. Diminish, upright dengan virtual. Iaitu mengecil, upright, tegak. Kalau T, mesti ada M. So, tegak, maya. Kat situ. Sama je. Yes, sama saja. Okay, sama saja. Okay, so dua ni macam pasangan lah. Dia punya ciri-ciri image dia. Now, kita pergi dengan kata cembung. Kata cembung pula, dia sama ciri-ciri image dia dengan cermin cekung. Okay, kalau in English, saya minta maaf eh. Okay, maybe ada yang daripada bahasa Inggeris. Uh, yang ambil bahasa Inggeris, saya tak terangkan bahasa Inggeris. Kalau in English, kalau kanta cekung is the concave uh, lens. Kalau cermin cembung, ialah convex mirror. Kalau yang ni pula, dia jadi convex lens dengan uh, concave mirror. Okay. So, yang ni dia punya bentuk macam ni. Tapi kalau kanta bentuk dia macam ni. Yang ni pula, uh, kalau dia punya cermin dia macam ni, tapi dia punya mirror dia macam eh, Dia punya lens dia macam ni Okay So memang awak kena Tahu eh bentuk-bentuk ni Kalau tidak nanti susah dia awak nak kuasai Okay jom kita pergi dengan Sebab kita sama je lah Yang ini sama juga Kalau ini dia ada move, evo, rim, wrist sama je Okay Cuma sekarang kita nak fokus pada lakaran Okay lakaran penting sebab lakaran selalu keluar dekat kertas tua bahagian struktur. Okey lakaran struktur. Kalau nak keluarlah. Okey. So kalau untuk yang ni satu set saja sama juga. Yang ni bezanya sini pakai C, sini F dengan 2F. Sini F dengan sini ialah 2F. Yang ni pun sama. Kat mana-mana objek dia berada tidak akan mempengaruhi dia punya uh, image yang terbentuk. Sama je. Dia punya set dia sama. Okey, cara lukis dia. Okey, yang pertama. Saya buat yang pertama dulu eh. Yang pertama, kalau cermin tu kena je dekat kanta, eh sorry, ada cahaya kena je dekat kanta je eh. Minta maaf, saya kena besarkan sikit. Okey. Okey. Okey, kalau katakan cahaya ni kena je dekat kanta okay, macam ni, dia akan pergi ke mana lepas tu? Tengok tak? Cahaya pergi ke kanta dia kena man pergi mana? F kan cikgu. F, dia mesti kena GF. So, cuma dia tak ambil F seberang. Dia ambil F dekat diri dia. So dia akan ambil F dekat diri dia ni Kemudian baru dia keluarkan macam tu Okay So lepas tu kita pun padamkan Okay macam tu Alright Itu yang pertama Sekali lagi eh Saya terangkan Dia punya cara lakaran dia Dia kan macam ni Lepas tu sini ialah uh, F Sini ialah C Sini F Sini C Tak kisah lah kat belakang ni pun sama juga So dia pergi je ke depan Pergi je dekat tengah-tengah Biasa dia tengah-tengah eh dia tengah-tengah je eh, saya punya pensin tak baik, dia mudah putus-putus. Okey, lepas tu dia mesti sampai kat tengah-tengah tu mesti dia akan pergi ke F macam tu. Eh, pergi ke F macam tu. Okey, so nanti dekat sinilah dia punya image yang akan eh, sorry. Terbentuk. Okey, ada soalan? Boleh eh yang pertama? Okey. Boleh. Okay, now kita pergi yang kedua pula. Okay, yang kedua. Dia mesti melalui C. Okay, yang kedua dia lalu C. So macam ni. So ni dia punya kanta. So ni F, ni 2F, ni C, ni F, 2F. ID dia sama juga. Sama je macam tadi. Okay, itu kalau pergi C, dia balik kan. Tapi kalau untuk kanta, dia akan penetrate, dia akan tembus. Tembus. Macam tu. Okay. Itu je. Untuk. Kanta ni. Dan now kita sambungkan dia. Kita gabungkan. Kedua-duanya. So dia akan dapat macam ni. Okay. So sini F. Sini dua F. Sini F. Sini dua F. Sepatutnya jarak sama eh. Allah. Lepas tu. Katalah kita ambil kat sini objeknya. Dia pergi ke tengah-tengah. Okay. Kemudian. Dia akan ambil daripada sini. Betul. Straight ke atas. Lepas tu, yang kedua, ambil ke C terus. Okay, C tu saya pakai pen biru eh. Straight pergi ke C terus. Okay, kalau nampak kat situ, itulah titik pertemuan antara dua garis. So, kita dapat objek yang sama. Dia kecil, mengecil. Dia tegak, tegak mesti maya. So, dia kecil, tegak, maya. KMK. KTM. Okay, ataupun diminish. Upright virtual. Tuf. Okey, ada soalan so far? Jadi? Tak ada? Dia cuba. Boleh eh? Okey, kalau boleh kita pergi dengan last iaitu tentang kanta cembung. Kanta cembung dia ada enam set. Dia ada enam set tadi eh, sama je. Cuma kita akan ambil lakaran yang asas dulu. Lakaran asas yang pertama, okey, macam ni. Lepas tu kita buat dia punya kanta, sini F, sini lah 2F Sini F, sini pun 2F Lepas tu kita pun ambil Dia ada banyak tempat eh Tapi cikgu ambil satu cahaya je Satu cahaya mula-mula Ambil yang pertama ni yang pertama Cahaya straight pergi je dekat kanta Dia akan terus belok ke F Sama je macam tadi eh, Dia belok ke F ha, Dia apa-apa belok ke F Macam cermin lah, cermin kena je cermin Dia akan reflect pergi dekat F Yang ni sama juga, dia akan straight Kemudian pergi ke F. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, okey, cikgu ambil jap. Kisah ni. Sekejap eh. Cikgu, yang ni tak ada objek kan? Yang ni ada objek, tapi yang ni cikgu lukis yang yang asas dulu. Bila dah asas tu, dah faham asas, baru senang lukis okay, bila ada objek sekali. Baik, Eik, cikgu. Okey, alright. Yang ni pula ialah F. Yang, sorry, dia ada objek dia melalui F dulu. Okey, dia melalui F dulu kemudian baru kena kanta. Ah ha, yang tu. Ya, yeah. lalu F kena kanta kemudian dia akan dapat straight. Ah ha, dia opposite dengan yang kita buat yang pertama. Yang pertama dia straight kena kanta pergi F. Jadi yani dia pergi ke F kena kanta dia dapat straight. Dia terbalik. Okey. Dan yang ketiga, yang ketiga dia sama juga yang macam yang kita buat yang sebelah kiri tadi iaitu dia akan dapat dia akan lalu dekat C okey dia akan lalu dekat C so kalau C dia akan penetrate okey siap tiga set lakaran asas asas baru Okay, dah pandai asas, baru kita akan pergi dengan yang berikutnya. Dengan objek. Lepas tu, C, C, Okay, alright. Boleh? Okey, jom kita tengok macam mana nak buat. Okey, macam nak buat. Okey. Katalah saya ada objek. saya ada Okey, eh, sorry eh, ya, salah. Kanta kan. Sekejap. Kalau kanta kita dah ada kat sini. Okey, kata ada kanta kat sini. Sekarang ni kita dah ada objek. Okey, kita ada objek. Objek tu saya letak dekat sini. Dekat sini dulu. Okey, sebab yang ni dia akan sama juga dengan yang cermin tadi kalau cermin dia akan ada F dengan C. Okay. Cuma yang ni tak pakai F dengan C, dia pakai 2F. So, idea dia sama je. So, dia akan ada 6 set. Eh, iaitu pertama, kedua, ketiga, keempat dan kelima. Keenam. itu. tu. Alright. So, sama je macam kita buat dengan cermin tadi. Okay, kalau dekat sini, jom kita buat sama-sama. First kali, dia akan pergi ke kantar. Lepas pergi kantor pergi mana? Fokus Fokus Okay semangatnya tu kita nak eh gitu. Hey, okay Alright lepas tu Lepas pergi ke F Kita buat apa? Central oh, yeah, Cantik Lepas tu Kita akanlah Dapat dia punya Jawapan Okay Persibangan Dekat Image persibangan. Okay sepatutnya apa? Image kat persibangan ha, Sepatutnya apa dia punya image dia tu? ciri-ciri image dia. Kalau kita yang hafal tadi, yang pertama apa? Move. Ibu. Ibu. Ni. Rim, kan? Oh. Kak Rim. Kalau Rim apa? Rim. Nyata. Yeah. Okay. Betul. Magnify. Sosang. betul. Magnify. So check betul tak <laughs> dia magnify. Tuku. Yes, dia besar lagi daripada yang asal. Uh, so... so, bravo. Boleh faham? Faham. Saya tak faham. Yang mana awak tak faham? Saya tak faham Cetua, kenapa dia rim. Kenapa dia rim? Kenapa? Habis awak ingat dia apa? Saya ingat dia ris. Bukan ris kan? Uh, kalau ris dekat atas F. Dia position dia. Sekali lagi eh. Dia kan kanta. tak. Dia lain dengan ni eh. Dengan cermin eh. Sama. Kalau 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 untuk cermin dia akan jadi F dekat C. So satu tu di antara yang ni. Yang ni. Ni yang satu. Dua dekat atas ni. Betul-betul atas F. Okay. Yang ketiga. Yang ketiga yang ni. Yang kat sini. Okay. Tiga dekat sini. Okay. Yang ketiga tu lah rim kan. Yang keempat. Dia betul-betul atas dua F. Ataupun atas C. So ni keempat. Belakang ni. Belakang ni. Barulah. Dia read. Dapat? Betul. Okay, tanya. Dapat cikgu dapat. Okey, so kena faham betul-betul itu. Kalau tidak nanti awak main teka, uh, salah pula tekaan awak nanti, kan? Okey, so yang ni faham eh? So dia menjawablah. Maksudnya sama dengan apa yang kita dah move evo kan dia dan dia punya lakaran. Okey, settle. Habis dah tentang lakaran. Tapi saya bagi awak satu dua soalan. Uh, sebelum kita tamat, saya bagi awak satu dua satu dua lukisan. Uh, satu je lah kod Lepas tu saya tunjukkan satu bentuk soalan yang boleh ditanya Yang saya rasa macam uh, saya kena kongsikan dengan awak Sebab soalan tu macam agak tidak melibatkan lakaran Tapi dia hanya beritahu kita nilai uh, So agak penting lah untuk awak tahu Dia punya ciri-ciri image dia Okay, so dekat sini Okay, sekarang saya taruh dekat sini Okay, kat sini kita dah tahu dah image dia apa Image dia apa? E ha? E e Uh, dia punya cikatan dia apa tadi? Uh, read. Terima kasih. Read. Okay. Okay. Sorry lah eh. Ramai sangat dia uh, menjawab. Jadi saya tak apa, -apa jelas. <laughs> Alright. Tak apa. Minta maaf. Okay. Sekarang ni saya nak awak lukis. Mesti dapat read. Mesti dapat inverted. Mesti dapat mengecil. Cuba awak try buat. Saya bagi awak 2 minit je. Oh, okay. Contoh-contoh je. Okay. Silakan. Siapa betul saya bagi dia ni? <laughs> okay. bye, -bye. Okey, yang dah dapat beli angkat tangan, saya tengok apa orang yang dah siap. Rek bawa tiga orang. Yang lain yang gimana? Sudah siap? Okay, thank you. Okay, 8. Kita ada 40 orang. 38 lah tolak saya ada 2. So, supposedly at least 15 yang dah siap. Baru saya akan uh, berdiskusi. Alright, angkat tangan, angkat tangan. Okay, angkat tangan. Okay, terima kasih. Tepuk. <laughs> Okay. Macik. Okay. Pemurah betul eh. okay. Cepat. Saya perlukan lagi lima orang yang dah siap. Jangan, yang dah siap jangan turun tangan. Terus je angkat. Nanti saya tolongkan untuk awak. Okay, thank you. Kita dah sampai ke 16 orang. Okey 17 alhamdulillah. Okey jom kita buat sama eh. Okey first sekali kita nak pergi mana dulu? First sekali kita buat apa? Dari ke kanta. Okey cantik pergi ke kanta. Lepas tu ke kanta? Ke fokus. Ke fokus. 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 Cantik ke fokus. Lepas tu lalu si. Lalu si. Okey lalu ke si. Allah. Lalu ke si. Okey. Lukisan saya kurang comel lah eh. Sepatutnya dia akan dapat kecil kan? Betul? Kecil. Kecil. Lepas tu apa? Oh, Tongsang. Ah. Tongsang. Oh, Lagi yang tu? Kecil. Nyata. Nyata. Okey dah kita ukur. Nampak tak? Oh betul lah. eh? Betul. Betul. Cantik. Alhamdulillah. Terima kasih. Alright. Okey. Settle lukisan. Okay, tanya semua yang berjaya telah buat lukisan, lakaran. Okay, harapnya kalau keluar nanti, kalau time SPM walaupun lambat lagi. Lambat lagi maksudnya lebih daripada 10 hari. Okay, dapat jawab lah eh. Awak boleh re revise ya. balik. Nanti saya akan bagi balik yang ni dengan juga uh, video. Eh, Kalau kot-kot nanti last last minute nak nak ulang kaji ke nanti awak boleh check balik nanti eh. Alright, cuma saya nak bagi tahu sikit. Ada satu soalan yang biasanya yang dia akan jadikan soalan ni agak susah sikit. Bila dia tak bagi kita lakaran, dia kata... Jarak objek dengan uh, dengan cermin cermin cekung ialah 20 meter. Contohlah eh 20 meter. Dia kata titik fokus titik fokus lebih kurang lah eh. Fokus ialah 12 meter daripada daripada lah dari cermin. Eh, dari cermin. Tentukan ciri-ciri uh, image. Macam tu je dah bagi. Okay, ini salah satu soalan yang kebat. Yang mana uh, kita boleh tahu. Dia punya ciri-ciri image dia dengan hanya dengan hanya jarak jarak aduh jarak objek dengan cermin dan juga titik fokus dengan cermin okey dari sini pun kita boleh tahu dah dia punya ciri-ciri uh, image dia. Okey. Uh, siapa siapa nak cuba? Boleh type. Saya dekat... nak cuba. Okey, type dekat tu. Type dekat chat. Jangan bagi tahu kat everyone. DM saya je. Saya tengok berapa orang yang rasa-rasa boleh bagi tahu saya dia posisi dekat mana. A apa ataupun apa ciri-ciri image dia. Sorry. Bagi saya tiga ciri-ciri image dia. Okey. Alright, thank you yang telah menjawab. Ada di sini ada dalam beberapa orang. Yang lain, teka je. Okay. Salah rotan. <laughs> Okey, Junaida dan Pixel eh. Okey, good luck Johaida. Okey. Pixel form 4 saya lupa nak jemput dak form 4 sekali. Sebab benda dah belajar eh. Okey. Alright, cantik. Ada 1 2 3 4 5 6. 6 orang jawab betul. Okey, 7 8. Come on. Okay, wait guys. Tiber. Okey. Okay, dah. Nah, terima kasih dekat tangan. Alright. Majority jawab betul. Hanya ada 2-3 orang saja yang ter, terciduk dekat situ. Okay, tapi tak apa. Kalau katakanlah awak tak boleh buat soalan ni. Katakanlah awak tak boleh buat soalan ni. Tolong lakar. Ha, sebab lakar lah kita dah pandai kan. So, kita ambil cermin. Kemudian, kita pun buat titik fokus dulu. Sebab titik fokus tu, dia dah bagi tahu kan. Titik fokus ialah 12 meter. Ha, kalau dia 12 meter, titik fokus ni. Kita boleh tahu lah. Kalau dia... Titik fokus dia 12 meter. Kita pun boleh dapat dia punya C dia. C dia pun berada mesti 12 meter. Okey, 12 meter. Jadi jumlah jarak antara cermin dengan C ni ialah 24 meter. Okey, itu secara ringkas lah pemahaman yang awak kena jelas. Okey, sekarang ni kita bukan nak tahu dia punya jarak semua. Kita nak tahu apa image dia. Jadi kita kena tahu posisi objek dia dekat mana. Dekat mana posisi objek dia? 20 meter. 20 meter dekat mana? Sebelum F, selepas F, di antara C dengan F, selepas C, dekat C. Dekat mana? Di posisi sepatutnya objek tu kena ada. Kalau sini ialah 24, okay, sini saya 24, tapi dikata dia kata dia ialah 20 meter. So, kedudukannya cantik. Dia di antara C dengan F. Kalau C dengan F, apa lagi? Keluarkan lagu kita. Cik-cik berlagu. Cik, Move, Ibu. Rim. So dia dekat Rim. Tahniah semua yang telah berjaya dengan tepat. Bravo. Okay. Yang salah jangan sedih eh. eh? Jangan drop fizik. <guluh> Dah lambat awak nak drop fizik eh. Okay. Awak cuba perlu usaha lagi hafal. Okay. Saya yakin awak boleh buat. Berapa orang betul eh? Kadang-kadang sikit. <guluh> okay. Cikgu nak SS soalan cikgu. Tahu jangan risau saya bagi ni semua. Saya bagi ni semua. Okay, saya bagi semua. Oh, ambil semua. Saya tak nak simpan ni. <laughs> okay, Tania, Tania. Cantik Alhamdulillah eh. Tengok ramai yang betul kat sini. Okay. So, uh, cikgu harap dapatlah sikit ilmu. Eh. Saya dah terlajak lah Minta maaf lah eh. Okay, saya harap awak oh, dapatlah sedikit ilmu. Dapat banyak cikgu. Uh, dapat banyak Alhamdulillah. Okay, dapat banyak Alhamdulillah. Boleh beritahu lah dekat junior-junior form 4 eh. Kalau kot-kot nak tuisi dengan cikgu terdepan. Atau apa, ajak je join bengkel ni. Eh, kalau kalau cikgu buat untuk form 4, suruh so join je lah. Okay, bukan ramai pun masuk. Okay, sebab semua tengah fokus tadi. Sebab so, kebanyakan yang masuk join cikgu ni, yang budak-budak Selama eh. Tapi, dong ada tak buat handphone dan sebagainya, mungkin tak dapat nak join lah. Okay, terima kasih banyak-banyak. Okay guys, good luck untuk... Apa? Untuk, untuk PXA awak. Okay, peksa, peksa apa? Peksa <laughs> eksperimen. Oh, eksperimen dekat kan. Nervous. Saya tak boleh nak tolong apa. Saya minta maaf. Okey, semua cikgu nak uh, boleh bagi tahu apa? Uh, cikgu akan bagi kongsikan cikgu punya benda yang cikgu ada untuk awak jawab a uh, peksa nanti lah. Awak tengoklah belik apa yang patut. Okey, kalau awak nak tembak tu jangan tembaklah eh sebab takutlah tiba, -tiba tak keluar pula ni awak tembak tu. Okey. Alright, jom kita ambil gambar sekali. Boleh ke? Jenuh pula nak cek tudung semua kan. <laughs> boleh juga. Ah, ha? kalau nak ambil gambar okey. Sebab tadi nampak yang buka kamera tu tu yang cikgu macam Okay, okay, tenang, tenang. Alright. Okay, sekejap. Cikgu tak nampak lagi ni. Alright. Okay. Alright. So, kalau tak ada apa-apa, terima kasih semua. Tapi kalau ada yang nak buka kamera, boleh buka kamera. Cikgu boleh snap dulu sebelah belah. Eh, sebelah belah. Sebelah awak keluar. Okay. Kalau tak ada, tak apa. Jangan risau. Kita jumpa balik nanti untuk next bengkel. Insya-Allah saya cuba try minggu depan. Saya cuba try. Okey, terima kasih. Terima kasih banyak. Terima kasih cikgu. Okay, terima kasih. Bye. Hari kata gua sama. Tata. Tu kat asrama tu. <gitu>. Ha cikgu <tuk> asrama. Okey. Selamat belajar. Assalamualaikum. cikgu. Bye cikgu. Bye bye. Bye bye. Terima kasih. Sama. Okey.